Hai semua. Assalamualaikum. Bersama dengan Cikgu Mazida untuk kelas matematik tahun 1. Hari ini kita akan belajar topik terakhir dalam tajuk data iaitu penyelesaian masalah berkaitan data. Murid-murid juga boleh rujuk pada buku teks matematik jilid 2 muka surat 81, 82 dan 83. Okey, jom kita pergi kepada soalan yang pertama. Selesaikan Lihat data cara murid kelas 1 pintar ke sekolah. Susun data ini dalam jadual. Okey, dia beri kita gambar dan ini merupakan data yang perlu kita susun untuk jadikan sebagai jadual. Okay. Macam mana kita nak buat jadual tu? Okay, kita tengok dulu. Cara murid kelas 1 pintar ke sekolah. Okay, kat sini kita tengok ada yang menaiki basikal. Jadi kita kira dan kita Ha, tandakan untuk kita ketahui berapa bilangan yang betul. Okey, tengok cikgu dah tandakan dengan warna hijau. Satu, dua, tiga, empat. Maksudnya, murid satu pintar ke sekolah ada empat orang yang menaiki basikal. Jadi, kita tulis. Okey, untuk kita senang tahu berapa bilangan. Okey, seterusnya, kita tengok yang menaiki bas. Okey, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey, yang menaiki bas sekolah ada tujuh orang. Seterusnya kita tengok yang menaiki motosikal. Okey, motosikal ada berapa orang yang naik? Satu, dua, tiga, empat. Jadi motosikal empat orang yang naik ke sekolah. Dan yang terakhir sekali, murid yang berjalan kaki. Kita boleh tengok kat sini ada satu, dua, tiga, empat, dan 5. Ada 5. Jadi kita dah siap kira dan tulis bilangan. Sekarang ni kita kena bentukkan jadual. Okey. ah ha, ini cara kita buat jadual. Cikgu dah ajar dah kan? Okey. Kemudian tulis dulu maklumat dia. Kemudian kita buat gundal. Dan kita letakkan bilangan. Tadi kita dah tahu kan? Kita dah kira tadi. Jadi kita boleh tulis bilangan. Okey. Selepas so, kita buat bilangan. Kita boleh gundalkan. Okey. So, sebenarnya. Murid-murid boleh gundal dulu, ataupun tulis bilangan, ataupun murid-murid kira dulu bilangan, kemudian tuliskan, baru kita tulis gundal mengikut bilangan. Boleh mana satu yang murid-murid uh, mudah buat, okay? Ingatnya gundal ialah tanda yang kita buat sewaktu kita buat pengiraan, Okey, Supaya tidak berlaku kesalahan dalam pengiraan, jadi kita kena buat tanda ni yang disebut sebagai gundal. Okey gundal, contoh ni ada 4 jadi bilangannya 4. Okey kalau naik bas sekolah tadi ada 7. Okey ingat bila 5 kita akan letakkan palang. Cuba tengok yang tegak sini kan 1 2 3 4 5 kita palangkan. Setiap eh, 5 bilangan kita kena palangkan. Jadi kita dah tahu ni siap-siap 5 6 7. Okey motosikal 1 2 3 4 Jalan kaki kita tahu setiap kali ada palang 5. Jadi tak payah kira pun tak apa. Jadi kita tahu bilangannya 5. Okay, jadi dah siap lah jadual kita. Uh, macam mana jadual uh, murid kelas 1 pintar ke sekolah. Jadi ada soalan kat sini. Ramai murid naik bas. Kenapa? Okay, kejap lagi kita cuba bincangkan. Soalan kedua. Piktograf bagi buah yang disukai oleh satu kumpulan murid. Ini buah yang disukai. Ini piktograf. Piktograf dia tak bagi bilangan. Okey, dia aa, lukiskan dan dia mewakilkan lukisan tadi dengan bilangan tertentu. Okey, contoh kat sini ada buah anggur, mangga, durian dan apple. Bawah ni dia tulis. Satu bulatan merah ni mewakili satu orang. Jadi kita tahu setiap kali ada bulatan merah ni, dia mewakili satu orang. Jadi sekarang dia tak tulis bilangan kan. Apa yang kita kena buat, kita kiralah dulu dan kita sediakan jadual di tepi sini. Okay, contoh anggur kita kira 1, 2, 3. Jadi bulangannya ialah 3. Tulis nombor 3. Mangga ada 1, 2, 3, 4. Jadi kita tulis mangga 4. Durian 1, 2, 3, 4, 5. Jadi kita tuliskan nombor 5. Apple pula ada 1, 2 dan kita tuliskan bilangan untuk apple ialah 2. Itu sebab dia tulis kat bawah ni. Satu bulatan merah ni mewakili satu orang. Jadi kita dah siaplah jadual bilangan kat sebelah sini. Barulah kita boleh jawab soalan. Okey, soalan A. Apakah buah yang paling disukai? Jadi, kita kena lah tengok buah apa yang paling murid ha, gemari. Yang pak yang banyak ha, bilangannya. Mana satu? Ah ha, Buah durian iaitu sebanyak lima orang murid yang gemar. Okey, kita jawab soalan yang kedua. Berapa murid yang suka mangga? Okey, mana mangga tadi kita dah kira? Ha, kita dah tahu bilangannya. Tak payahlah tengok pada piktograf sebab kita dah kira tadi kan. Jadi, murid yang suka mangga ialah empat orang murid. Jadi, lebih mudah. Senang kan? Okey, seterusnya kita pergi soalan uji diri. Nombor satu, lihat data permainan satu kumpulan kanak-kanak. Okey, sini ada dam ular, catur, dam ular, catur dam ular, catur dam ular, catur dam ular, congkak dam ular, congkak dam ular, catur. Ini permainan yang aa, dimainkan oleh satu kumpulan kanak-kanak. Kemudian arahan dia, dia suruh kita susun data dalam jadual. Okey, kat sini kita susunlah jenis permainan dulu. Jenis permainan ada dam ular, catur dan congkak. Okay, kita tengok sini ada dam ular, catur Congkap ada tiga permainan. Jadi kemudian kita nak kira, kita gundarkan dan kita letakkan bilangan pemain. Okey, jom tengok macam mana cikgu gundarkan. Okey, dam ular. Okey, ah uh, satu, dua. Okey, kita dah gundarkan dua. Seterusnya tiga, empat, lima. Okey, kita buat dulu. Empat, lima. Lima kita kena buat palang. Okay, kemudian ada satu lagi, enam. Jadi kat sini, kita dah tahu undangnya ialah enam. Dan kita tulis sekat bahagian bilangan pemain ialah enam. Okay, seterusnya, catur. Kita kira, eh. satu, kita letaklah satu. Dua, tak dua. Tiga, tak tiga. Mana lagi catur? Ah, sini. Empat. Okey, jadi kita tahu catur ialah Empat orang yang bermain. Jadi kita tulis bilangan pemain empat. Okey, dan yang terakhir, permainan congkak. Tengok mana congkak. Oh, sini congkak. Satu untuk congkak di sini. Satu lagi untuk di sini. Jadi bilangannya ialah dua. Kita dah siap gundal dan kita dah siapkan bilangan pemain. Maksudnya, jadual kita dah siap. Kita boleh jawab terus soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya. Apakah permainan yang paling disukai? Jadi untuk mengetahuinya kita kena tengok jadual baliklah. Okey. Permainan apa yang paling banyak pem, uh, bilangan pemain dia? Dam ular. Jadi permainan yang paling disukai ialah dam ular. Itu sebabnya penting kita buat jadual sebab kita boleh jawab soalan dengan lebih mudah dan cepat. Okey, kita pergi soalan seterusnya. Di sini ada tin untuk kita semula Rosie telah mengutip sebanyak ah ha, kita tengok sini ada berapa Nalini ni pun ah ha, okey Siulin okey satu ah uh, tin ni warna biru mewakili satu tin jadi kita tahulah kat sini Rosie berapa 1 2 3 4 5 jadi Rosie 5 tin Nalini 1 2 3 4 4 tin Suilin. Ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, enam tin. Jadi, kat sini kita dah tahu berapa bilangan tin untuk kita semula yang telah dikutip oleh Rosie, Nalini dan Suilin. Okay. Soalannya, lihat piktograf. Ini ada piktograf ya, murid-murid. Selesaikan masalah berikut. A. Berapa tin yang dikumpul oleh Nalini? Itu sebab cikgu kata senang kalau kita boleh bilangan. Jadi, kita terus boleh jawab. Berapa ni? Empat. Jadi jawapannya empat. Okey, soalan B. Siapa yang kumpul tin paling banyak? Okey, tengok je pada jumlah bilangan kita tulis. Mana satu yang besar bilangannya? Enam. Jadi, siapa yang kumpul tin paling banyak ialah Suilin. Okey, jadi kita dah tulis jawapan dia. Okey, murid-murid. Dah habis perbincangan kita untuk menyelesaikan soalan aa, data dan cikguna. Murid-murid, kalau ada soalan, Okay, boleh tanya terus pada cikgu. Okay, insyaAllah kita akan jumpa lagi lepas ni. Bye. Assalamualaikum.